Good morning, class. Today our lesson, we're going to start with present simple or present continuous. Okay, bila kita guna present simple atau present continuous? Hold on. Sorry, not this. Okay, bila kita guna present simple atau present continuous, kamu perlu tahu perkataan present. Present bermaksudnya now, maksudnya sekarang, yang tengah berlaku sekarang. Okay, jadi ada dua jenis present tense. Satu ialah present simple. Present simple ialah tambah s ataupun tiada s. Okay, ialah lepas tu present continuous ialah tambah ing. Okay, mari kita belajar. We're gonna learn when do we add s and no s, and when do we add ing. Okay, present simple and present continuous is going to affect apa? Dia akan mempengaruhi apa? Dia akan mempengaruhi kata kerja verb. Okay, this grammar rule will affect. Okay, dia mempengaruhi kata kerja verb. Okay, so we're going to see. We start with present simple first. What is present simple? This is something that you have learned since primary school, yeah, class. So present, for example, she like bread. Okay, kerana she satu orang sahaja. Satu orang, kalau dia satu orang, kata kerjanya perlu tambah s. Faham ke tidak? Kalau satu orang, ingat the previous lesson we learn about this one, the countable noun and uncountable noun. Remember that? If one thing, kalau satu orang, satu benda atau satu perkara, kata kerja dia, this like is suka, mam. So this is the kata kerja, you have to tambah s. Okay? But if a lot of people, okay, kita balikkan konsep dia. If banyak orang atau banyak perkara atau banyak benda, kata kerja dia tak payah tambah s. Okay? Cikgu kasih kamu satu cara yang senang untuk ingat konsep ini. Okay? Asalkan benda, perkara atau orang, okay, tiga benda ini ya. Kerana semua ini semua ini adalah countable noun ya. Countable noun ya, benda yang boleh dikira punya ya, kelas. Tapi dia cuma mempengaruhi kata kerja verb. Okay, so kalau dia banyak, for example she. Okay, kalau kamu ingat benda she sahaja, satu orang ataupun satu benda ataupun satu perkara, kamu perlu ingat dia, kerana dia satu orang, dia sangat lonely. Dia tak boleh sendiri, dia sangat lonely. Apa maksud lonely ya dalam BM ah? Dia sangat sunyi. Oleh itu, kerana dia sangat sunyi, dia perlu ada seseorang teman dia. Jadi yang teman dia ialah, dia punya kata kerja perlu tambah s. Kamu ingat saja konsep ini. Kerana dia satu orang ataupun satu perkara ataupun satu benda. Jadi kalau dia satu sahaja, dia sangat lonely, dia sangat sunyi. Jadi kata kerjanya perlu tambah s. Kerana sunyi perlu tambah s. Sebaliknya, kalau cikgu guna manusia saja sebagai contoh hari ini. Tapi kamu tengok nanti contoh dia banyak guna bukan manusia punya juga. Kalau banyak orang, okay. Kalau banyak orang, okay. Banyak orang, banyak perkara ataupun banyak benda, banyak itu maksudnya dia tidak sunyi, dia tidak lonely. Kerana dia tidak lonely, kata kerjanya tak perlu tambah s. Kamu ingat cara ini. Ini adalah cara yang cikgu ajar supaya pelajar ingat. Okay, that is for present simple. Okay, cuma kamu perlu tambah s ataupun tak ada s. Okay, jadi ada dia punya grammar rule dari keadaan apa yang kita tentukan dia adalah present simple. Okay, okay, dari situ kita buat yang ini. Please write this the answer. Okay, for example, ada 4
rules. 4 rules to determine whether ini boleh guna present simple ke tidak. Yang pertama ialah habit and repeated action. Apa maksud habit? Habit ialah amalan yang kamu buat setiap hari, macam rutin. Ataupun repeated action, benda yang kamu asyik-asyik buat setiap hari ataupun setiap minggu ataupun setiap 2 ke 3 hari. Itu maksudnya habits and repeated actions. Okay, kalau begitu, benda yang asyik berulang kita perlu guna present simple. Okay, contohnya, yang mana contohnya, yang mana jawapannya? Jawapannya ialah ini. This one. Habits and repeated action ialah yang mana? Cuba tengok dulu. We have water boils at 100 degrees Celsius. No. Permanent situation. Parents were we have a done class. The English teacher. Okay, yang ini. His parents work at a bank. So number 2, A, the answer is 2. A, the answer is 2. Okay. His parents work at a bank. Apa maksud his parents work at a bank? Okay, tengok. His parents. Ibu bapa dia parents ada S. Jadi kalau banyak orang, jadi dia punya kata kerja work itu tak ada S. Dah nampak ke tidak? Okay. His parents work at a bank. Mereka bekerja di bank. Maksudnya setiap hari mereka kerja atau setiap satu hari Sabtu, Isnin sebagai Jumaat mereka kerja di bank. Benda yang asyik berulang. Repeated action. Kita perlu guna simple present. Okay, the next one. Permanent situation. Apa maksud permanent situation? Situation dalam BM-nya ialah sama saja situasi. Okay, benda yang sama, cuma spelling berlainan sahaja. Okay, permanent bermaksud kekal. Okay, situasi yang kekal. Okay, permanent maksudnya kekal. Okay, situasi yang kekal maksudnya tidak akan berubah punya. Memang begitu. Memang begitu sudah. Dia sesuatu macam, for example, Malaysia has 13 states. 30 negeri, 13 negeri. Okay, dan wilayah persekutuan. Okay, ini bermaksud ini bermaksud mereka, benda ini tidak akan berubah, kekal dan sentiasa begitu. Jadi benda yang kekal, situasinya kekal, kita guna present simple. Ini B. What is the answer for B? The answer for B is number 4. Sorry. The English. Apa maksud English? English di sini bukan bermaksud bahasa Inggeris. English di sini bermaksud orang Inggeris. Maksudnya orang yang tinggal di UK, di Scotland, semua tu kita panggil the English. Kita tidak, kamu boleh panggil English people, tapi biasanya kita takkan cakap the Indian people, kita cakap the Indians. Kita takkan cakap the Chinese people, kita cakap the Chinese. If we don't only say the Malay people, we say the Malays. Kebanyakan masa people itu akan dibuang, dan kita tahu sudah ini bermaksud bangsa dia. Okay, so the English drink a lot of tea. Mereka minum banyak tea. Kenapa drink itu tak ada S? Kerana English di sini dia merujuk kepada orang putih. English people, orang-orang putih. Jadi people tu banyak orang. Jadi kata kerjanya tak payah tambah S. So number permanent situation, the answer for B is number 4. Number 4. B, for answer for number B is number 4. Okay. Next one. C. Scientific facts. Scientific, ingat perkataan science ni. Science ni bermaksud science dalam BM. So, scientific facts. Facts ialah kenyataan. Maksudnya, kenyataan-kenyataan secara saintifik. Benda yang sudah dibuktikan secara sains. Macam setiap hari ada matahari. Betul ke tidak? Itu ialah scientific facts. Okay? Setiap hari ada bulan. Setiap malam ada bulan. Benda-benda ini ialah kenyataan saintifik. Benda yang tidak akan berubah. Okay? So, this one you have to use present simple. Yang mana ialah scientific facts di sini? Nombor 1. Sorry, hold on. The first one. Sorry, hold on.
Water boils at 100 degrees Celsius. Maksudnya air akan menjerang kalau 100 degrees Celsius, dia akan sudah sampai tahap dia punya itu boiling point. Okay. Ini ialah kenyataan saintifik. Tidak akan berubah. Benda yang tidak akan berubah selalu berulang. Benda yang sama kita guna present simple. Yang okay, the last one. Future actions. Apa maksud future action? Future ialah yang akan datang atau masa depan akan datang. Actions ialah perbuatan yang akan datang based on timetables and schedule. Maksudnya timetables ialah kamu punya itu jadual waktu. Schedule ialah apa yang kamu telah rancang. Maksudnya sesuatu yang kamu telah rancang di masa hadapan. Ini pun kita guna present simple. Okay. So which one is the answer? The answer is number 3. We have a dance class next week. D. We have a dance class next week. Next week ialah belum berlaku. Kamu cakap tentang sesuatu yang akan berlaku pada minggu depan. Kita guna present simple. Okay. Jadi present simple yang tambah S ataupun tak ada S. Okay. Tambah kepada apa? Tambah di verb. Kalau dia banyak tak payah tambah S. Kalau dia satu sahaja, kita perlu tambah S pada kata kerja dia. Okay, yang paling penting kamu ingat present simple ialah kalau dia kenyataan saintifik, kalau dia benda yang berulang setiap hari macam kamu pergi ke sekolah, ataupun sesuatu yang kekal macam sesuatu yang tidak akan berubah dengan kamu punya rancangan di masa depan atau minggu depan, kita semua guna present simple. Okay. Yang ini pula adalah present continuous. Okay, ini ialah present continuous. Present simple tadi ialah tambah S ataupun tidak tambah S. Manakala present continuous, kata kerjanya kita perlu tambah ing. Okay, ing. Di depan kita perlu tambah is atau are. Bila guna is adalah untuk satu benda, satu orang ataupun satu perkara. Manakala are adalah untuk dua atau lebih orang, benda ataupun perkara. Okay. Benda yang sama, cuma yang ini adalah kata kerjanya bukan tambah S, tambah ing. Maksudnya tengah. Kalau biasanya kita tambah ing, maksudnya benda itu bermaksud tengah. Tengah berlaku tengah. Okay, jadi dia punya depan kata kerjanya kita perlu tambah is atau are. Is untuk satu orang, satu benda atau satu perkara. Manakala are adalah untuk satu perkara ataupun dua atau lebih perkara, orang ataupun benda. Okay. Okay, dua-dua pun present ya, cuma satu tambah S, atau satu tambah ing. Okay, mari kita tengok. Okay, what are the rules? Bila kita tahu mau guna ing, bila kita mau tahu guna present continuous. Okay. So, let's start. Actions happening now. Yang pertama, actions happening now. Actions ialah perbuatan atau perkara yang kamu buat. Happening now, tengah berlaku sekarang. Cikgu cakap tengah kan, ing itu bermaksud tengah. Okay, tengah berlaku sekarang. Perkara yang tengah berlaku sekarang. Macam cikgu tengah mengajar, I am teaching now. Saya tengah mengajar, I am teaching. Ada ing now. Okay, so which one is the answer for A? The answer for A is let me see our class. Okay, the answer for A is number 4. Okay, let's look at number 4. The answer for A is number 4. The baby is crying. It must be hungry. Baby itu tengah menangis. Dia mesti mesti lapar sudah. The baby is crying. Apa maksud the baby is crying? Bayi itu tengah is crying. Bayi itu satu orang is. Lepas tu kenapa kena simpan crying? Dia okay. ing bermaksud tengah menangis. Okay. So number 1 A. The answer for A is number 4. The answer for A is number 4. Next one. Temporary situations. Apa maksud
Tadi kita cakap permanent, yang kekal. Apa perbezaan di sini? Sini ialah temporary. Temporary ialah sementara. Ini ialah situasi yang kekal. Ini ialah situasi yang sementara. Itu bezanya present simple dengan present continuous. Okay? So, temporary situations, okay, perkara yang cuma sementara sahaja, dia akan berhenti. Masih berlaku tapi dia akan berhenti. Faham ke tidak? Jadi the answer for number 2 is this one. Sorry, hold on. The answer for number B, the answer is 3. Means I am saving up for a car. What is the meaning of saving up? Mengumpul duit. Okay, mengumpul duit. I am saving up for a car, untuk beli kereta. Maksudnya perkara ini masih berlaku dan dia akan berhenti apabila kamu berjaya mengumpul duit tu. Betul ke tidak? Dan kamu berjaya membeli kereta. Benda ini akan berhenti kan, pengumpulan duit itu. Jadi ini adalah situasi yang sementara sahaja. Kita boleh guna present simple tapi dengan ing. The third one, future plans. Apa maksud future plans? Future tadi kita belajar masa akan datang atau masa depan. Okay? Future plans bermaksud plans ialah rancangan kamu. Hampir sama dengan ini sebenarnya. Okay, hampir sama tetapi sebenarnya hampir sama, cuma dua-dua pun boleh. Tambah S ataupun tambah ing, dia pun boleh sebenarnya. Okay? Future plans ialah rancangan yang akan datang atau rancangan masa depan kamu. Okay, yang mana? Yang ini. The answer for C is, what are you doing at the weekend? Apa yang kamu buat? Apa yang kamu akan buat? Di sini dia bukan bermaksud tengah buat. Dia di sini bermaksud akan. Kerana belum berlaku. Betul ke tidak? Okay, ing bukan sahaja bermaksud tengah, dia juga boleh bermaksud akan. Okay, dua maksud untuk ing. Satu ialah tengah, satu ialah akan. Ada lagi beberapa tapi hari ini kita cuma belajar dua. Satu ialah akan, satu ialah tengah. Apa yang kamu akan buat at the weekend? Weekend ialah hujung minggu. Apa yang kamu akan buat hujung minggu ini? Okay, that is called future plan. Future ialah masa depan, belum berlaku lagi. Okay? So number C, the answer is 2. C, the answer is 2. D, annoying habits. Habits ialah amalan atau perkara yang orang buat lah. Annoying maksudnya buat orang rasa geram. Jadi, annoying habits ialah buat orang rasa geram punya habits. Amalan yang buat orang rasa geram, kita boleh guna ing. Amalan yang buat annoying, yang buat orang annoying bermaksud buat orang geram, habits bermaksud amalan. Jadi amalan yang buat atau perkara yang buat orang geram, kita boleh guna konsep ing, present continuous. So which one is the answer for D? The answer for D is, you are always interrupting me. Apa maksud interrupting? Interrupting maksudnya mengganggu. Kamu selalu mengganggu saya. Mengganggu maksudnya buat dia rasa geram kan? Amalan yang buat dia rasa geram kan? So ini boleh guna ing. So the answer for D, the answer for D is number 1. The answer for D is number 1. Okay? Amalan yang membuat orang rasa geram itu maksudnya kita boleh guna ing. Okay? Annoying habits. D, the answer is number 1. And the last one. Okay, changing and developing situations in the present. Perkara yang berubah, changing ialah berubah. Developing maksudnya akan asyik berubah. Dia asyik berubah. In the present, perkara yang berubah dan asyik berubah pada sekarang lah, maksudnya perkara yang berubah dan asyik berubah sekarang. Okay, benda yang tidak sama tapi dia asyik berubah, kita guna ing. Okay, what is the answer? The answer is number 5. Families are becoming smaller and smaller this day. Becoming means asyik menjadi, perlahan menjadi jadi. Jadi maksudnya dia asyik berubah. Smaller and smaller. Keluarga, saiz keluarga menjadi lebih kecil dan kecil pada masa kini. Maksudnya berubah. Dari kecil jadi lebih kecil, dari lebih kecil, dari lebih kecil. Konsep ini kita guna present continuous ataupun guna ing. Okay. So your homework for this part, for present simple and present continuous, okay, in Google Form as usual, yang ini, okay, dalam buku teks kamu, tapi kamu jawab dalam Google Form. Understand or not, class? This is your homework for today. Okay, so let's go to the last part.
Let's go to the last part. Okay. Before that, let's look at some of the words here. Okay. Yang cikgu jumpa nanti video itu, ada cikgu akan buka CC, maksudnya caption. Ada perkataan yang dia tidak betul punya. Contohnya ialah Flora Salonik, spelling dia salah. Jadi kamu dengar, kamu agak-agak tawa. Lepas tu Dorobo people, kadang-kadang dia akan salah. Okay. Village ialah Kijunga. Okay, kadang kamu dengar Kijunga, tapi yang dia type nanti dalam kamu nampak perkataan subtitle dia, sari kata dia tu bukan Kijunga, tapi kamu dengar akan Kijunga. Arusha, lepas tu apa lagi? Loshiro, lepas tu Flora. Okay, ini ialah dari muka surat yang present simple tadi muka surat ke berapa? Cikgu selalu lupa di mana. Kamu tahulah, kamu cari di mana. Okay, yang ini di muka surat yang ini, kelas. Muka surat yang ini. Cikgu tunjuk kamu, Hold on. Muka surat yang ini. Tadi yang simple present tu muka surat yang ini. Yang ke-9 kah? Ya, ke-9 ni, 9. Sekarang kita akan belajar sampai hujung sudah. Ini ialah muka surat yang ke-16. 16. Okay, kita akan buat ini sahaja. Ini tak payah. Okay. Okay. So, kamu akan tengok satu video. Lepas tu kamu akan jawab soalan-soalan yang ini di dalam yang true atau false sahaja, betul ke salah dalam Google Form. Faham ke tidak? Okay, cikgu akan jelaskan sedikit-sedikit dalam video itu. Okay. So, let's start. Okay, cikgu ingatkan, sari kata dia ada sedikit salah-salah, tapi kalau kamu dengar, kamu akan faham. Flora Salonik grew up in one of Tanzania's busiest cities, Arusha. She has a university education and speaks 4 languages. Dia ada university education, maksudnya dia belajar di university dan dia bercakap 4 jenis. These days she depends on the earth for her livelihood. Okay. Flora's life changed. She depends. Minggu lalu kita belajar. Okay, nama continue first. Arusha. She has a university education and speaks 4 languages. These days she depends on the earth for her livelihood. She depends on the earth for her livelihood. Depends bergantung kepada bumi. Maksudnya untuk livelihood, untuk hidup. Maksudnya dia bergantung kepada hasil bumi untuk hidup, ya. Flora's life changed because she fell in love with a man from the Dorobo people. About 10 years ago, I met this man. We fell in love and got married. We met in Tana, got talking, and Bukan China ya, kelas Tanah. Tapi tak ada guna punya. Cikgu, tak ada soalan perkataan. Tapi bukan China ya, kelas. started dating. After they were married, her husband Lashiro brought Flora to the tiny village of Kijungu on Tanzania's south. Okay, ini ya, Kijungu tadi kita nampak, bukan Kachinga ya. Okay, dia punya spelling akan berubah kerana ini ialah auto-generated. Maksudnya dia dengar apa, dia type di sana apa. Okay, faham ke tidak? Ini bukan spelling yang betul, tapi kamu faham, Off Masai Steppe. A 4-day journey on foot from Arusha is one of the most remote places in Tanzania. Apa maksud remote places? Remote places maksudnya pedalaman. Remote places ialah tempat pedalaman. Okay? Yang tempat pedalaman maksudnya biasanya tiada electricity, tiada air biasanya lah, tiada hospital semua tu. Itu maksudnya remote places, jauh daripada perkembangan bandar begitu. Okay? In Tanzania ialah di Afrika. Cikgu lupa di East Africa ke South Africa. Afrika itu satu benua ya, bukan satu negara. Kamu perlu tahu Afrika itu ialah satu benua, one continent. Dia bukan satu negara. Dia banyak negara dalam benua Afrika itu. Tanzania salah satu. Flora's family knew that she was leaving the comforts of the city for a world without electricity. Okay. Bukan Flora ya, dia salah spelling. Leaving maksudnya meninggalkan, comforts ialah keselesaan. Keselesaan apa? City, bandar. Untuk apa? Untuk a world, dunia tanpa electricity. Maksudnya, Spends long periods away from walk just to get comforts of the city for a world without electricity or almost any modern conveniences.
Modern convenience. Modern ialah modern. Conveniences ialah yang ni. Ialah kemudahan. A world where it takes a 40-minute walk just to get water. Unlike some Dorobo people, Flora and Lashira Ini bukan tarobo dorobo. Dia salah spelling lagi. raise cattle and grow crops to feed Cattle tu apa? Cattle ialah lembu ya. Grow crops. Grow crops ialah tumbuh-tumbuhan. their family. The Dorobo are one of the few hunter-gatherer societies left in East. Apa maksudnya hunter-gatherer? Hunter ialah pemburu. Maksudnya mereka ialah society, ialah masyarakat pemburu yang masih wujud pada hari ini. Banyak masyarakat pemburu sudah tidak wujud pada hari ini ya kelas. The Dorobo lifestyle means that the Shiro often spends long periods away from home while hunting. Flora is often left to care for their 3 children, their farm, and their home by herself. She gave up everything for the Shiro, and now she hardly sees him. Flora sometimes dreams of returning to the city. Mara nyingi tunafungasha mizigo nasema mimi narudi. Siwezi kuishi. Sometimes I pack my stuff, ready to go back to Arusha. Kashindikana. But I have children, so I can't go home. Many years have gone by since Flora moved to the village. There's no telephone or postal delivery, so she hasn't been able to communicate with her family since she came. Communicate ialah berkomunikasi ya, berhubung ya. It's difficult to stop thinking about the past. Sometimes she thinks about the way her life could have been. Thinking about the past pasal ialah masa dulu ya. Kerana dia belajar di university ya. Kerana dia jatuh cinta dengan suami dia perlu tinggalkan kehidupan moden dia, mengikut suaminya kepada kehidupan yang memburu dan sangat-sangat tidak moden lah, masa ketinggalan zaman begitu. She also thinks about what she would have done in the city. But what can she... What she would have done ialah apa yang dia mungkin akan buat. Would ialah mungkin akan. Have done ialah buat. Okay? Mungkin akan. Bukan akan tapi dia mungkin do akan. now? She can take her children to live in the city and leave Lashiro in the village, or she can forget about her old life. Her husband knows nothing about the difficult choice that his wife must make. Flora feels restless and decides to visit her hometown of Arusha. Restless maksudnya dia rasa tidak aman begitu, tak ada damai begitu. She begins the 4-day walk early the next morning, but doesn't dare to look back at her children. It's painful for her to leave them, but her neighbors will take care of them while she figures out their future. Figures out bermaksud fikir dan rancang begitu. Kerana dia fikir tentang pendidikan anak dia sekarang. Jadi dia tengah fikir perlukah dia tinggalkan tempat ini dan berpindah kembali ke bandar. Arusha is the center of Tanzania's tourist and safari business. This is where Flora was born, attended school, had her first job, and met her first boyfriend. Since she's been away for so long, the busy streets are unfamiliar to Flora. They're so Unfamiliar familiar bermaksud dia masak. Unfamiliar maksud dia tidak masak, dia tidak kenal sudah. As she walks towards her childhood home, Flora isn't certain if her mother still lives in the same house. Certain maksudnya pasti. Isn't certain bermaksudnya tidak pasti. Or even if she's still alive. As she nears the house where she once lived, a few of the neighbors stop and stare. It's an emotional reunion. Emotional reunion. Reunion ialah mereka baru jumpa kembali lagi. Emotional ialah penuh dengan emosi. Maksudnya sangat penuh tangisan begitulah. It's about 11 years since we saw each other. We didn't fight. We didn't have any rows. She just left home. I am very happy to see her again. I don't want her to go back too soon. But if there is no choice, she will have to go. Because she has children, and her husband is waiting for her there. Flora tries to relate to the person that she used to be. Tries to, cuba untuk relate, maksudnya cuba untuk fikir kembali, cari kembali orang
personality dia yang dulu itu. To the person that she used to be. Cari personality kepada orang. Jadi kembali kepada orang yang dia dulu dia adalah begitulah. Used to be lah dulu. As she sits in the school that she went to as a girl, she wonders, should she bring her children to Arusha or return to her life in Kijungu? Whatever she decides, something will be lost. Okay, itu sahaja. Cukup untuk kamu jawab soalan-soalan di sana. That's all for today's questions class. So right now, your homework for today is to answer the questions on Google Form. Okay, yang answer yang ini. Okay, cikgu akan type dalam Google Form dengan yang ini. Ialah berdasarkan ini, yang berdasarkan grammar yang kita belajar tadi. Ini kita berdasarkan video yang kamu nampak tadi. Okay, dua part ya. That's all for today. Thank you class.